Kali ni pasal Kashmir. Kashmir ni siapa yang tak kenal? Yelah, terkenal kan? Ka bermaksud air dan Shimmer bermaksud dikeringkan. So maksudnya ialah air yang dikeringkan. Yang menariknya, Kashmir ini ditadbir oleh 3 buah negara, iaitu India, China dan Pakistan. Konflik berlaku apabila India mendakwa semua wilayah Kashmir termasuk di dalam wilayah India. Penduduk Kashmir tidak bersetuju. Kurang bersetuju dengan pandangan ini kerana mereka mempunyai latar belakang yang berlainan dengan India. Mereka beragama Islam, so mereka lebih bersetuju jika bergabung dengan Pakistan. So kemelut ini telah meragut puluhan ribu nyawa orang awam dengan lagu awi Taman Rashidah di bawah pondok yang teduh. Sebenarnya damai itu indah, buat apa nak gaduh-gaduh.